Mana? Mana? Lagi pantai. Mana? Lagi pantai. Pantai. Mana? Pantai. Mana? Pantai tu. Try angkat yang colok. Tapi Inilah coklat. Inilah. Biasanya ni. Ambil ni yang besar lah. Ya Allah, dia ambil strawberry. tak payah habis. Ni. Berat dia. Buat apa eh? Berat. Ni. Ha. Habis. Tak payah. Ya ada SL lah. Beli je lah. Mana? Ada free 6 lagi tak? Itu M. Tengok. SL yang bawah tu lah. Tak ada free. Oh, nak naik. Dia nak top up eh? Oh, driver tu je ke lagi? Satu. Berat lagi. Oh, bagi dia buka pampers lah. Dah lah. Bagi dia berat. SSL ada. Tak ada satu je. Tu dah tu. Tak payah dulu lah. Satu je lah. Nanti tengok lagi ada lagi tu. Oh, yang ni lah. Satu dulu lah. Standby. Dia dah ada dalam kereta. Apa dia? Dah lah tu. Yang kau ni. Sorry, antik. Awak boleh tarik ni. Ni apa tadi nak beli? Apa yang nak beli? Air ke apa ke? Ada ni tuan kau ni lah. Sini. Ada ke? Mana tu? Dia dah ambil macam-macam lah. Mana dia risau cari kan? Tak ada dah. Ada kat sini tu. Tak ada. Jom. Ada dinosaur mana ada mainan macam ni. Jom. Ayu buat apa? Ayu buat apa tu? Hujan dek. Macam mana main pantai? Hujan nak duduk. Saya berjaya. Siap dulu. 60. Wah, Hui dah tidur. Kat cyber. Okey, terima kasih. Nak layan mandi kot ni tak nak keluar. Ya Allah, kenapa makan berterabur habis? Kenapa air ya Allah basah habis? Basah ya. Pasal apa? Ni kenapa botol air ni? Bocor ke apa? Tak ada. Apa yang basah tu? Terbuka lah ni. Dia ni memang ni. Ke straw tu keluar. Ke dia bantai tidur tadi. Dia takut dah jadi apa. Kau dah basah kan? Awak dah basah kan? Lagi-lagi bos perempuan. Hai. Kita nak pergi mandi pantai. Mana pantai? Kalau dah mandi kau tak nak keluar habis. Leceh lah dik, dah gelap. Sekabut basah-basah. Kita pergi ni lah, jalan dulu malam. Esok baru kita mandi kan. Pagi kau pergi mandi. Esok papa beli roti canai. Tu. Mana ada orang jual roti canai? Tak ada. Sini mana ada? Tak ada lah. Sini mana ada mamak? Dah mama. Peace. Good. Ayam. Jangan pula. Anak ayam apa ya? Apple ke sangkut? Ada dua. Sama lah sangkut dengan ni lah. Sangkut dengan apple. Sangkut satu, apple satu. Berapa ringgit? Boleh masuk lah. Hello, kita nak set up bagi barang.
Kambing. Apa? Saya kambing. Jalan. Bye. Bye. Atas Awish. Bye. Mana? Wah. Awish. Kejap. Awish. Kejaplah Awish. Awish, mama dekat toilet tu lah. Awish. Awish. Nak pergi mana? Situ mama. Eh. Kasut. Tepat virus. Tujuh. Pergi pakai. Jangan lagi. Jalan tu kotak. Tekan 4 ada. Tekan 4. Ni dia ada bowling. Kot macam je tak ya ke. Semua dah tutup. Surau. Gilian. Kedai punya tu lah. Kemah kita Apa dia? Sabarlah, nak juga lampu, nak juga apa. Dah lah, elok dah tu. Awish. Tidak. Tutup lah. Ya. Nak pergi mana? Tutup lah pintu tu. Kenapa? Oh, nak buka kemah. Kau baca ni. Apa dia? Bayar pula ni. Sewa tapak RM20. Parking untuk sila booking. Tanya pakcik tu. Bayar ke? Tanya pakcik tu. Malah tanya. Dah kunci belum? Pergi tanya dulu. Kau jangan nak pasang. Kau pergi tanya. Nak makan KFC. Tengah gelap. Ya, Awi dah lama tak makan KFC dia. Kau? Dia boykot. Tak makan kita dia. Apakah? Dah boykot pun tak boykot lah. Roti. Boykot dia kita. Pergi? Dah habis dah dia ayam mama. Makan je yang tu. Poset. Dukut-dukut nak makan yang kentang. Ambil tu. Dia tak bagi tadi aku. Bukan, aku tak tahu apa habis. Tadi dia nampak aku ambil, dia mengamuk. Tak ada lah. Ya. Dia dah makan ayam tu. Kau tak payahlah tengok ada time dia Loh. ambil. Aduh. Mangkuk dulu. Dia tahu je. Oi. Ayam. Apa? Dia ya. Biar. Biar je lah. Okay. Aku bagi kau, bukan bagi dia. Makan Kau je ada kentang lah. lagi aku. Dia tak nampak. Sibuk. Makanan gelap. Pedas. Sedap tu. Dia cicau aku punya yang. Sibuk. Lepas ni tidur Dia tak ada tidur dek. Kita main-main dulu kan dek. Main apa? Tak ada dalam teruk pula nak main. Dia dalam satu beg tu. Pemain dia bukan kerti main pun. Rapi dia kibai semua. Bayar. Tak payah bagi dia ni RDC ha. Aku dah Ya, bagi dia. mak tengah makan dah ni. Bagi dia. Mendekut. Kau ni tak payahlah dah tidur. Biarlah. Tengok dia nak ambil. Biarlah dia ambil. Sabar dulu. Aku tak bagi dia, dia yang ambil. Kau ni tak. Dia nak ambil sekarang. Dia sekarang lah. Makan. Kau ni lorat.
Nah, Tangan ayam, sebelah kentang. makan. Berapa semua yang? Bau. Bersepuluh. Ha? 27. Kau nak fry kau lagi. Makan sayur. Cuba kau bagi dia. Cuba kau bagi dia. Tiba-tiba ulat kata nak duduk tepi. Cantik. Lap. Nak malap. Untuk marah-marah aku. Apa benda kau ni? Marah apa? Ya, tadi pantai lah apa lah itu lah. Naik apa? Ria kau Tempat ni jadi ni lah. Tempat yang Pagi tu macam ni ke? tak, yang depan tu dah gila lagi ni sebenarnya. Dah tutup kan? Tutup lah tu. Ya. Oh siang aku buka. Tapi tengok tadi macam teruk je aku tengok. Parkingnya ada kat tepi tu. Mana ada orang parking lagi dah?